Okay. Faedah daripada hadis tersebut, ada benda yang benda tu sunat, Allah Ta'ala bagi pahala lebih daripada yang wajib. Di antaranya apa dia? Di antaranya mula bagi salam, itu pahala dia lebih besar daripada jawab salam. Jawab salam wajib, bagi salam sunat, tapi bagi salam tu pahala dia lebih besar daripada jawab salam. Lepas tu kita kalau boleh tuan-tuan, mulalah kalau boleh pitang mana pun jumpa orang, bagi salam. Dan saya boleh katakan hari ni kalau kita buat tajuk tu benda pelik. Tuan-tuan naik kereta, berhenti stesen minyak, turun-turun, jumpa selisih dengan orang sambil nak pergi bayar. Dia bayar dah, petah balik mai, kita baru nak pergi bayar. Jumpa tengah jalan, tuan-tuan bagi salam kat dia. Agak-agak dia kalih mai. Waalaikumsalam. Kalih betul tu. Kita siapa dia ni, ni haram tak kena tetap bagi salam kat aku. Benda pelik. Itu yang diajak oleh Nabi SAW. Tuan-tuan try buat. Tuan-tuan, salam ni sebenarnya satu mukaddimah untuk kita hubung silaturahim. Salam. Bagi salam. Bagi salam ni adalah satu benda kunci kepada kita nak hubung silaturahim. Tuan-tuan tak kenal siapa-siapa, tuan-tuan mula dengan bagi salam.